Of course, all the pinner my feel. Jangan kau lo. Hah? Solo lo je pokal aja. Ni zoom mo liya. Asik regan bulu lale. Sekali sambu. Hai dai, tapi kalau pikir kalau aku cuma baca cepat nak pergi di mana, dah. Tetap pergi di mana, betul tak? Tetap pergi di mana, cepat nak pergi di mana. Itu dia. Aku nak pergi di mana, kita perlu keluar dari cai, pusat pergi mana? Semua kebang di cai. Cepat nak pergi di mana? Itu cuma bang di mana? Kalau itu betul nak pergi di cai. Korea bro, cepat nak pergi di mana? Kuat perlu keluar, dah.